Hello semua di hadapan skrin, saya Dr. Nur Amina. Adakah anda sering mendengar kawan-kawan malah doktor berkata baiklah pada usia begini bangun ke bilik air tiga kali semalam adalah perkara biasa atau uh, memang tidak dapat dielakkan bahawa prestasi seksual lelaki menurun apabila usia meningkat. Uh, biar saya beritahu um, anda ini sebenarnya satu pembohongan yang sesetengah orang mahu anda percaya. Um, jika anda berumur lebih dari 60 tahun sila ingat bahawa masalah dengan prostat anda bukanlah takdir. Gejala yang menjengkelkan ini sebenarnya adalah hasil daripada tabiat yang ramai antara kita ulangi setiap hari tetapi kita sendiri langsung tidak menyedari kerosakan yang tabiat ini lakukan terhadap tubuh kita. Di klinik saya saya uh, telah melihat terlalu ramai rakan lelaki secara senyap Menahan kesakitan akibat kencing kerap dan kencing tidak lawas pada waktu malam malah boleh menjejaskan keyakinan diri anda. Hari ini di saluran Vitality di usia tua kita akan mengira detik 10 uh, tabiat buruk harian yang secara senyap menyebabkan keradangan dan pembengkakan prostat. Saya berani bertaruh anda telah melakukan sekurang-kurangnya lima daripada tabiat ini tanpa disedari dan yang paling berbahaya serta mudah diabaikan adalah yang pertama, kesilapan ini mungkin perlahan-lahan menghakis kesejahteraan fizikal dan mental anda. Sebagai seorang doktor, saya boleh memberi jaminan bahawa saya mengenali ramai lelaki yang sihat dan bebas kesakitan yang telah menjalani kehidupan yang cergas sehingga usia 80-an dan 90-an kerana mereka telah mengelakkan tabiat-tabiat ini sila teruskan bersama saya sehingga uh, akhir di mana saya akan menunjukkan kepada anda cara untuk menghapuskan sepenuhnya punca-punca ini daripada kehidupan uh, seharian anda dan mula menggunakan kaedah yang paling semula jadi uh, dan Selamat untuk berasa benar-benar santai. Mari kita mulakan hitungan detik dari tabiat nombor 10. Saya percaya tabiat ini akan menepis satu mitos yang telah lama dipercayai oleh ramai antara anda mitos bahawa kurang minum air pada waktu malam akan membuatkan anda berjaga sepanjang malam. Saya mesti katakan ini adalah salah satu perkara terburuk yang boleh anda lakukan untuk prostat anda. Kebenarannya ialah apabila anda tidak minum air yang mencukupi air kencing anda menjadi lebih berasid dan pekat. Bayangkan segelas jus limau yang sangat pekat menitis ke atas kulit anda. Bukankah ia terasa pedih? Begitu juga air kencing yang sangat pekat akan terus merengsakan lapisan pundi kencing anda. Uh, pundi kencing yang mengalami kerengsaan kronik menjadi sangat sensitif dan tidak stabil yang seterusnya memberi tekanan pada prostat yang bersebelahan menyebabkannya menjadi radang dan bengkak. Inilah sebabnya mengapa anda mungkin mengalami keinginan membuang air kecil walaupun pundi kencing anda baru separuh penuh anda akan merasakan keinginan mendesak yang tiba-tiba untuk membuang air. Dehidrasi kronik adalah salah satu puncak utama hyperplasia prostat benigna BPH. Ia adalah satu kitaran kemudaratan senyap. Setiap hari anda mengabaikan rasa dahaga anda keadaan menjadi lebih buruk tanpa anda sedari. Penyelesaiannya sebenarnya sangat mudah tetapi kesannya sangat kuat. Minum air secara berterusan dalam tegukan kecil sepanjang hari. Jangan tunggu sehingga anda berasa dahaga untuk minum air kerana pada masa itu badan anda sudah pun mengalami dehidrasi. Maklumat anda mudah pastikan air kencing anda jernih dan berwarna kuning muda pada setiap masa. Ini bermakna anda terhidrat dengan baik, memastikan pundi kencing anda tenang, mengurangkan tekanan pada prostat anda dan membantu mencegahnya daripada terus membengkak. Eh, bukanlah musuh anda, ia adalah sekutu paling setia dalam melindungi prostat anda. Ingat air kencing yang jernih. Air kencing adalah penunjuk kesihatan. Jangan takut untuk minum air kerana anda takut untuk pergi ke bilik air. Anggaplah minum air sebagai perisai untuk melindungi prostat anda. Mari bercakap tentang tabiat kesembilan. Tabiat ini sangat licik kerana ia sering kali berpunca daripada masalah lain iaitu um, duduk untuk masa yang lama. Saudara fikirkanlah apabila anda berasa letih dan lesu, apakah perkara pertama yang anda lakukan? Anda mesti duduk dan berehat. Ini nampaknya seperti perkara biasa, tetapi untuk prostat anda ini adalah satu bencana. Duduk selama beberapa jam berturut-turut akan menyebabkan tekanan berterusan pada lantai pelvis anda. Anda boleh bayangkan bahawa prostat kita adalah seperti buah berangan kecil ditekan oleh berat seluruh badan anda untuk masa yang lama. Ini akan menjejaskan aliran darah di sekelilingnya secara serius dan peredaran darah akan menjadi lemah. Uh, sisa buangan tidak dapat disingkirkan dan oksigen serta nutrien segar tidak dapat dihantar. Lama kelamaan ini membawa kepada kesesakan dan keradangan prostat. Ini adalah satu kitaran ganas yang sangat buruk. Keletihan membuatkan anda terus duduk dan duduk berpanjangan memburukkan lagi keradangan. Keradangan menyebabkan kesukaran membuang air kecil dan ketidakselesaan fizikal yang seterusnya menjejaskan kualiti tidur dan tenaga harian anda dengan serius. Jadi bagaimana kita boleh memecahkan kitaran ini jawapannya adalah melalui senaman mikro anda tidak perlu pergi ke gimnasium secara khusus hanya ingat satu peraturan emas peraturan 30 minit ini bermakna setiap 30 minit duduk paksa diri anda untuk berdiri dan regangkan otot anda berjalan ke dapur untuk mengambil segelas air atau pergi ke tingkap untuk memandang ke arah kejauhan tindakan super muda ini boleh melegakan tekanan serta merta dan memulihkan peredaran darah yang tersumbat. Ia juga memberitahu badan anda supaya tidak masuk ke dalam mod padam. Ingat badan anda direka untuk aktiviti. Jangan biarkan gaya hidup sedentari menyebabkan anda mengalami masalah kesihatan yang meruncing. Seterusnya adalah tabiat kelapan. Jika anda adalah uh, jenis orang yang perlu menyemak semua lokasi tandas dalam talian sebelum keluar, atau jika anda perlu bangun beberapa kali semalam untuk kencing, maka tabiat ini mungkin menjadi dalang di sebalik semuanya pengambilan kafein yang berlebihan. Saya tahu ramai lelaki memerlukan secawan kopi untuk menyegarkan diri pada waktu pagi atau teh ais pada waktu petang untuk kekal cergas. Tetapi ramai orang tidak menyedari bahawa kafein adalah perengsa yang sangat langsung kepada pundi kencing dan prostat. Ia bertindak sebagai diuretik meningkatkan penghasilan air kencing sambil juga menegangkan otot pundi kencing dan leher pundi kencing anda. Otak yang lebih tegang menyukarkan pengosongan air kencing sepenuhnya mewujudkan kitaran tekanan dan keradangan yang hanya memburukkan gejala hyperplasia prostat benigna. Perasaan tidak selesa akibat kencing tidak lawas dan rasa mendesak yang tiba-tiba itu sering kali berpunca daripada ini. Jadi apa yang boleh anda lakukan jawapannya bukanlah berhenti minum sepenuhnya tetapi belajar menguruskannya dengan bijak. Nikmati cawan kopi pertama anda tetapi untuk cawan kedua dan ketiga cuba tukar kepada kopi tanpa kafein atau teh herba seperti teh pudina atau teh bunga kekua. Anda mungkin terkejut melihat betapa banyak kelegaan yang boleh dibawa oleh perubahan mudah ini dalam masa beberapa hari sahaja. Ini tidak bermakna anda perlu mengorbankan nikmat kecil kehidupan. Ia adalah mengenai membuat pilihan yang lebih bijak untuk kesihatan anda mendapatkan semula kawalan dan keselesaan dalam badan anda. Tabiat ketujuh bukan sahaja menjejaskan prostat anda, ia menyerang terus ke teras kelelakian anda, hormon anda. Saya merujuk kepada tabiat memakan makanan yang digoreng dan diproses secara berlebihan dalam diet harian anda. Ramai lelaki mungkin tidak tahu bahawa apa yang anda makan setiap hari mempunyai kesan paling langsung terhadap testosteron hormon lelaki anda makanan yang boleh dipanaskan dalam ketuhar gelombang mikro yang mudah didapati di kedai serbaneka ayam goreng wangi di pasar malam dan semua jenis makanan yang tinggi lemak tidak sihat boleh mengganggu keseimbangan hormon anda dengan serius. Ketidakseimbangan hormon estrogen meningkat dan testosteron menurun ini adalah faktor risiko yang diketahui untuk hiperplasia prostat benigna tambahkan lagi dengan rangsangan langsung sistem kencing yang disebabkan oleh makanan pedas atau masin dan anda telah mencipta tempat pembiakan yang sempurna untuk keradangan prostat dan ketidakselesaan berita baiknya ialah anda boleh menggunakan makanan sebagai ubat terbaik anda daripada memilih diet yang mengganggu badan anda mulalah mengamalkan diet yang membantunya mendapatkan semula keseimbangan ini termasuk sayur-sayuran hijau tua yang kaya dengan bahan anti radang seperti bayam dan brokoli serta kekacang berkualiti tinggi avokado dan beri seperti beri biru dan stroberi. Diet ini bukan sahaja menenangkan proses anda tetapi juga membantu mengoptimumkan tahap hormon anda. Ingat peraturan mudah ini jika kebanyakan makanan anda datang daripada bungkusan kesihatan anda berada di tangan industri makanan jika ia datang dari tanah kesihatan anda berada di tangan anda sendiri pilihan di tangan anda dan ia boleh mengubah sepenuhnya cara anda berasa setiap hari Sebelum kita membincangkan tabiat nombor 6 jika maklumat setakat ini masuk akal kepada anda sila tinggalkan nombor 1 di ruangan komen di bawah untuk memberitahu saya bahawa kita berada di landasan yang betul maklum balas anda sangat penting bagi saya mari kita lihat tabiat nombor 6 ia adalah sesuatu yang hampir semua daripada kita lakukan dan anggap tidak berbahaya sama sekali. Tetapi untuk prostat anda, ia seperti gempa bumi gerak perlahan menahan kencing terlalu lama. Sama ada anda berada dalam mesyuarat yang panjang terperangkap dalam kesesakan lalu lintas di lebuh raya atau cuba menghabiskan satu episod drama bersiri kegemaran anda. Setiap kali anda mengabaikan isyarat badan anda bahawa anda perlu membuang air kecil anda sedang memaksa pundi kencing, anda melebihi had selamatnya, anggaplah ia seperti belon yang ditiup berlebihan. Tekanan melampau itu bukan sahaja kekal di dalam pundi kencing, ia menekan terus ke bawah pada prostat anda. Lama kelamaan tekanan berterusan ini boleh menyebabkan kecederaan kecil yang tidak kelihatan kerengsaan dan pembengkakan dalam tisu prostat. Masalah ini lebih serius bagi lelaki yang lebih tua kerana otot yang mengawal pembuangan air kecil secara semula jadi melemah dengan usia. Menahan kencing sering mengakibatkan pengosongan pundi kencing yang tidak lengkap, meninggalkan sedikit air kencing di dalam pundi kencing. Air kencing yang bertakut ini menjadi tempat pembiakan bakteria dan jangkitan seterusnya, memburukkan lagi keradangan prostat. Penyelesaiannya mungkin adalah yang paling mudah iaitu dengan isyarat badan anda. Jika anda berasa ingin membuang air kecil, pergi ke tandas tanpa berlengah. Ingat bahawa pundi kencing dan prostat anda adalah satu pasukan tekanan pada mana-mana pihak memberi kesan langsung kepada yang lain. Menghormati isyarat badan anda adalah salah satu pertahanan paling kuat anda. Kita telah sampai ke tabiat kelima. Pada tahap ini saya mesti katakan tiada ruang untuk kompromi ia sudah pasti salah satu musuh terburuk prostat anda iaitu merokok. Jangan salah faham saya bukan sahaja bercakap tentang mereka yang merokok. Pendedahan jangka panjang kepada asap rokok basi adalah sama berbahaya kepada kesihatan anda. Anggap setiap batang rokok sebagai bom kimia yang dijatuhkan ke dalam badan anda. Nikotin tar dan beribu-ribu bahan toksik lain dalam rokok menyempitkan saluran darah anda, mengurangkan aliran darah ke prostat anda pada dasarnya melemaskannya. Ia menyebabkan tindak balas keradangan besar-besaran di seluruh badan dan merosakkan tisu kelenjar yang halus secara langsung. Lama kelamaan serangan berterusan ini bukan sahaja akan membawa kepada hiperplasia prostat benihnya tetapi juga meningkatkan risiko kanser prostat dengan ketara. Bagi lelaki berumur lebih 60 tahun kelajuan kerosakan ini akan dipercepatkan kerana kelajuan pemulihan badan anda tidak sebaik dahulu. Merokok menggunakan banyak tenaga semula jadi badan anda. Hanya tinggal sedikit antioksidan untuk melawan penyakit. Jika anda merokok keputusan terbaik yang boleh anda buat untuk kesihatan anda hari ini ialah mendapatkan bantuan untuk berhenti. Anda boleh bercakap dengan doktor keluarga anda atau melawat klinik kesihatan tempatan. Terdapat banyak klinik berhenti merokok yang disubsidi kerajaan dan alat sokongan. Bahagian terbaiknya ialah faedah berhenti merokok hampir serta-merta. Dalam masa beberapa minggu sahaja peredaran darah anda akan bertambah baik, persekitaran dalaman anda akan mula pulih, keradangan akan berkurangan dan prostat anda akhirnya mendapat rehat untuk menyembuhkan dirinya sendiri. Jika anda tidak merokok, sila utamakan kesihatan anda dan elakkan persekitaran berasap sebanyak mungkin. Keputusan ini boleh menambah tahun-tahun kesihatan dan keselesaan kepada hidup anda. Tidak pernah terlambat untuk melindungi badan anda. Tabiat keempat ialah melayan badan anda lebih buruk daripada kereta anda. Saudara, fikirkan baik-baik adakah anda kerap membawa kereta anda ke bengkel untuk menukar minyak dan memeriksa tayar bagi mengelakkannya rosak di jalan raya? Tetapi bilakah kali terakhir anda melakukan pemeriksaan kesihatan pencegahan untuk badan anda bagi ramai? Lelaki Malaysia jawapannya biasanya tunggu sehingga lampu amaran badan menyala dan kesakitan tidak tertanggung. Ini adalah amalan yang sangat berbahaya terutamanya dalam bidang perlindungan kesihatan. Masalah prostat sering berkembang perlahan-lahan dan senyap dengan sedikit atau tiada gejala yang ketara pada mulanya. Apabila anda akhirnya mengalami kesukaran atau kerap membuang air kecil masalah itu, mungkin sudah agak serius. Pemeriksaan kesihatan tahunan yang mudah termasuk ujian darah untuk PSA antigen spesifik prostat dan pemeriksaan rektum. Ujian-ujian ini tidak direka untuk menyusahkan tetapi untuk memastikan kesihatan anda. Ini adalah alat yang sangat pantas dan menyelamatkan nyawa yang boleh membantu anda mengesan sebarang tanda keradangan atau ketumbuhan sebelum ia berkembang menjadi masalah yang serius. Saya tahu ramai lelaki uh, berasa um, tidak selesa dan menolak uh, apabila mendengar perkataan pemeriksaan rektum tetapi menangguhkannya bermakna anda terlepas peluang keemasan untuk menanganinya lebih awal. Uh, masalah yang dikesan awal selalunya boleh diselesaikan melalui perubahan gaya hidup yang mudah atau ubat-ubatan ringan tetapi masalah yang diabaikan mungkin akhirnya memerlukan ubat jangka panjang atau bahkan pembedahan. Jangan uh, sekali-kali menunggu sehingga gejala menjadi tidak tertanggung untuk berjumpa doktor. Mengambil langkah proaktif menjaga kesihatan anda adalah tabiat paling bijak yang boleh anda bina dalam seumur hidup anda. Tempah pemeriksaan kesihatan itu sekarang. Ia adalah penjagaan terbaik yang boleh anda lakukan untuk diri sendiri. Mari bercakap tentang tabiat ketiga, pilihan pemakanan yang anda buat setiap hari. Makan terlalu banyak daging merah dan daging diproses. Bukti penyelidikan saintifik semasa sangat jelas. Diet yang kaya dengan daging merah seperti daging lembu, daging babi dan kambing dan daging diproses seperti sosej, bakon dan ham adalah berkaitan secara langsung dengan peningkatan keradangan dan risiko masalah prostat yang lebih tinggi. Lemak tepu dalam daging-daging ini dan bahan kimia yang ditambah semasa pemprosesan adalah punca utama. Bagi golongan pertengahan umur dan warga emas yang fungsi pencernaannya tidak sebaik masa muda, tabiat ini berkemungkinan membawa kepada kitaran ganas keradangan, penambahan berat badan dan ketidakseimbangan hormon. Prosta anda tidak mampu menahan serangan berterusan sedemikian tetapi ini tidak bermakna anda perlu melepaskan sepenuhnya apa yang anda gemari kuncinya terletak pada keseimbangan dan kekerapan Daripada melihat ini sebagai satu sekatan adalah lebih baik melihatnya sebagai peluang hebat untuk mengoptimumkan kesihatan anda Cuba hadkan kekerapan makan daging merah kepada majis-majis khas atau satu atau dua kali seminggu pada hari-hari lain, terokai kuasa protein berkualiti tinggi yang lain seperti ikan, terutamanya ikan yang kaya dengan asid lemak omega-3 seperti salmon dan tenggiri yang sangat bermanfaat untuk kesihatan prostat. Malaysia adalah sebuah negara yang dikelilingi laut, jadi mendapatkan ikan segar adalah mudah. Ayam juga merupakan pilihan yang baik. Makanan kaya serat seperti lentil dan kekacang bukan sahaja membekalkan protein tetapi juga meningkatkan sistem pensenaan anda. Ingat setiap hidangan sihat adalah satu langkah kecil ke arah kurang gejala dan lebih kebahagiaan. Sekarang mari kita lihat tabiat kedua yang melibatkan sejenis lemak yang anda mungkin tidak tahu sedang menyerang uh, prostat anda. Tabiat kedua ialah membiarkan perut anda boroi. Jika anda ingin mengetahui keadaan kesihatan hormon anda, anda biasanya boleh mengetahui serba sedikit dengan melihat ukur lilit pinggang anda. Perut boroi yang tergantung di pinggang anda itu pastinya bukan hanya soal penampilan, ia bukan sahaja kelihatan tidak menarik, ia adalah tanda amaran yang jelas. Lemak berlebihan itu bukan sekadar tenaga simpanan, ia sebenarnya adalah kelenjar endokrin aktif yang sentiasa memusnahkan kelelakian anda ia secara berterusan menghasilkan bahan yang menggalakkan keradangan lebih teruk lagi enzim yang dipanggil aromatase menukarkan testosteron berharga anda kepada estrogen gabungan keradangan kronik dan ketidakseimbangan hormon ini adalah ribut yang sempurna untuk prostat anda membawa terus kepada pertumbuhannya dan semua masalah menjengkelkan yang datang bersamanya kencing kerap aliran air kencing lemah nokturia kencing malam dan juga disfungsi erektil Nasib baik penyelesaiannya tidak memerlukan sebarang langkah ekstrem. Kuncinya adalah mewujudkan satu kitaran positif. Mulakan hari ini dengan berjalan kaki selama 15 minit di taman berhampiran selepas makan malam. Esok gantikan minuman manis atau teh tarik itu dengan air kosong. Lusa tambahkan lebih banyak sayur-sayuran hijau ke dalam pinggan anda. Penyelidikan saintifik menunjukkan bahawa walaupun kehilangan hanya 5% daripada jumlah berat badan anda boleh mengurangkan gejala prostat dengan ketara. Ingat perut yang besar bukanlah tanda normal usia. Ia adalah amaran bahawa metabolisme badan anda berada di bawah tekanan yang hebat. Um, dengan menentangnya secara aktif anda bukan sahaja memperbaiki penampilan anda, anda juga melindungi keseimbangan hormon anda dan kesihatan jangka panjang prostat anda. Akhir sekali, mari kita bercakap tentang tabiat pertama dan paling asas adalah satu tabiat yang diabaikan oleh kebanyakan lelaki dan ia sebenarnya memburukkan lagi punca kepada semua sembilan tabiat lain yang disebutkan di atas hidup di bawah tekanan kronik. Fikirkan baik-baik tekanan boleh membuatkan anda uh, mahu makan apa sahaja untuk melegakan tekanan, menghisap rokok untuk melegakan tekanan tidur tidak nyenyak pada waktu malam dan membiarkan anda berasa letih serta terbaring di sofa pada uh, waktu siang ia hampir menjadi pemangkin kepada semua tabiat buruk yang lain secara fisiologi apabila anda berada di bawah tekanan jangka panjang badan anda melepaskan hormon tekanan yang dipanggil kortisol hormon ini boleh menyebabkan badan anda berada dalam keadaan keradangan umum yang boleh menyebabkan pelvis anda menjadi teriritasi Otot lantai pelvis anda mengetat tanpa disedari menekan prostat anda dan mengganggu tahap testosteron anda dengan teruk. Ia adalah pembunuh senyap yang bekerja di belakang tabir menjadikan prostat anda sasaran sempurna untuk semua masalah anda. Ramai di antara kita terutamanya lelaki Malaysia menganggap uh, tekanan bekerja untuk keluarga sebagai satu lencana kehormatan tetapi ia sebenarnya membunuh kesihatan kita dari dalam. Berita baiknya ialah penyelesaiannya sebenarnya sangat mudah dan berada dalam jangkauan malah ia tidak menelan belanja satu sen pun. Mulakan hari ini dan berikan diri anda 10 minit masa tanpa gangguan setiap hari untuk menarik nafas dalam-dalam berjalan-jalan di taman atau padang sekolah berhampiran rumah anda atau menelpon kawan lama yang sudah lama tidak anda jumpa perkara paling penting untuk diutamakan ialah mendapatkan tidur yang berkualiti setiap malam. Tindakan-tindakan ini pastinya bukan tanda kelemahan, sebaliknya ia adalah bentuk kekuatan tertinggi. Belajar menguruskan tekanan anda adalah langkah tunggal paling berkuasa yang boleh anda ambil untuk kesihatan anda kerana apabila anda melakukan ini bukan sahaja ia akan membantu prostat anda secara langsung, tetapi ia juga akan memudahkan anda untuk membetulkan semua tabiat buruk lain yang disebutkan di atas, ia adalah asas paling penting untuk kehidupan yang lebih sihat, tenang dan selesa. Hari ini kita telah memperincikan 10 tabiat buruk yang mungkin menyebabkan pembengkakan prostat anda, tetapi mesej paling penting yang saya mahu anda bawa pulang daripada video ini bukanlah ketakutan tetapi harapan iaitu harapan mengetahui anda mempunyai kawalan ke atas kesihatan. Anda harapan bahawa anda tahu tidak pernah terlambat untuk mula berubah. Harapan bahawa anda tahu perubahan kecil tetapi berterusan akhirnya boleh membawa kepada hasil yang besar. Jika video ini telah menyentuh hati anda, membantu anda atau memberi anda sedikit inspirasi baharu sila, jangan simpan untuk diri sendiri. Uh, sila kongsikannya dengan kawan-kawan, saudara-mara atau sesiapa sahaja yang anda sayangi yang perlu mendengar maklumat penting ini. Akhir sekali sebelum kita tamatkan, bolehkah anda beritahu saya di ruangan komen di mana anda menonton video ini, adakah di Kuala Lumpur, Pulau Pinang atau Johor Bahru? Ia sangat bermakna bagi saya untuk dapat berhubung dengan anda di hadapan skrin. Baiklah itu sahaja untuk rancangan hari ini. Jumpa lagi pada masa akan datang.